Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Welcome back to my channel. Tuan-tuan dan puan-puan, hari ini saya nak kongsikan kepada anda bagaimana cara untuk kita deposit duit kita ke dalam akaun CGS CIMB. Mungkin ada yang tak tahu apa itu CGS CIMB. Anda boleh tengok, anda boleh tonton kembali video yang dah saya buat sebelum ni. Tuan-tuan dan puan-puan, hari ini saya nak tunjukkan kepada anda ada beberapa cara bagaimana cara untuk kita deposit duit ke dalam akaun CGS CIMB. Okay. Dia ada tiga cara. Cara yang pertama itu melalui. Melalui akaun iTrade. Yang kedua, melalui transfer akaun bank. Daripada akaun bank anda, anda kena transfer lah. Macam biasa anda transfer duit ke akaun orang lain. Yang ketiga iaitu CDM, iaitu cash deposit machine. Anda menggunakan bank ATM machine tu. ATM machine tu anda kena masukkan. Saya akan tunjukkan beberapa cara ni kepada anda. Tetapi sebelum tu, jangan lupa tekan button subscribe, like dan share dan komen. Komen yang membangun lah. So, apa yang kita kena faham, ini adalah akaun CGS CIMB. Kalau anda menggunakan ATM machine ataupun anda menggunakan transfer online, anda kena masukkan nombor ni. So kita pergi pada satu-satu. Kita melalui akaun iTrade. Macam mana cara untuk kita transfer duit melalui akaun iTrade? Untuk kita transfer duit kita melalui akaun iTrade, kita kena ada akaun iTrade terlebih dahulu. Cara untuk ada akaun iTrade, anda boleh contact nombor saya ni. Saya akan bantu anda daripada zero to hero. Bagaimana untuk anda memiliki pegangan saham di Bursa Malaysia. Jadi kita login dulu. Alright, so dia akan keluar macam ini. Inilah platform untuk anda berdagang di Bursa Malaysia. Sangat simple, sangat mudah, tuan-tuan. Ni anda boleh setting lah. Bagi klien-klien CGS CIMB, anda boleh follow tutorial daripada team AA team group. Untuk saya kongsikan pada anda, bagaimana cara nak menggunakan platform ni. So kita ada caranya pada klien-klien CGS CIMB. Hampir tiap-tiap bulan kita ada webinar percuma. Anda boleh ikuti dengan membuka akaun bersama AA team CGS CIMB. Kita akan bantu anda bagaimana cara nak melabur, bagaimana cara nak membuat keuntungan, bagaimana menjaga risiko dalam pelaburan. Kita akan ajar anda daripada zero to hero. Jadi bagaimana cara untuk kita deposit wang kita? Anda kena pergi dekat bahagian ni. Settlement ni bahagian e-deposit new. Anda tekan e-deposit new. Dia akan keluar anda punya nama, nombor akaun di sini, anda punya trading account lah. Anda kena klik online cash deposit. Right, so dia akan keluar nama anda. Dekat sini ada online transfer. Kalau anda menggunakan CIMB Click, My Bank To You, anda boleh tekan ni lah. Tapi saya sarankan, mungkin ada yang tanya, kalau bank lain boleh tak? Boleh. Saya sarankan guna FPX sebab dia lebih cepat. Biasanya bila anda deposit ke dalam akaun iTrade untuk anda berdagang di Bursa Malaysia, dia makan masa selama satu hari. Anda transfer hari ni duit anda, dia akan masuk besok. So kalau anda transfer hari Jumaat, dia ada Sabtu, Ahad, hari Isnin, duit anda akan masuk dalam akaun iTrade. So saya sarankan guna FPX. Tekan FPX. Dan sebelah sini, pilihlah bank apa yang anda gunakan. Macam saya guna CIMB, saya ada guna Maybank. So tekan CIMB Click. Seterusnya anda setujulah, I have read, understood and agree dan so on ni. Masukkan amount anda. Berapa? Saya kata anda nak masukkan RM10,000, masukkan berapa sen. Kalau tak ada, tekan kosong-kosong. Tekan confirm, dia akan keluar dekat sini.
anda punya trading account, anda punya online transfer kat sini, deposit anda RM10,000. Dekat sini ada trading pin. Bagi yang dah membuka account bersama AA Team CJSCMB, kita dah bagilah trading pin ni. Trading pin ni untuk anda deposit duit, untuk anda buy and sell, anda akan masukkan trading pin ni. Okay. Dan anda tekan submit. Okay, bila anda tekan submit, dia akan terus kepada anda punya CMB Click lah. Dan anda masukkan saja anda punya user ID dan password anda, dia akan terus masuk sukses lah anda punya deposit tersebut. Itu cara yang pertama. Okay, yang pertama. Manakala bagaimana untuk kita menggunakan cara yang kedua, melalui transfer account daripada account anda tu. Okay, contoh CMB Click anda buka, anda kena masukkan number account ni. Okay, pastikan ketika anda nak transfer tu, keluar nama yang anda transfer adalah CJS CIMB Security Sendirian Berhad. Okay, kalau anda menggunakan My Bank to You, anda kena masukkan nombor My Bank to You. Kalau anda menggunakan Public Bank, anda kena masukkan Public Bank lah. Kepada mana? Contoh anda guna CMB Click, anda ada My Bank to You. Transfer account ke mana? Ke CMB ke? Ke My Bank ke? Public Bank ke? Untuk CJS CMB. Okay, tu cara yang kedua. Dan sekiranya anda telah menggunakan cara yang kedua melalui transfer account, anda kena screenshot receipt tu bagi kepada saya. Kalau anda tak bagi, duit anda tak akan masuk. Itu cara yang kedua lah. Dan cara ketiga, anda pergi ke bank, anda pergi ke ATM machine ataupun CDM machine ni, anda masukkan, masukkan juga, okay, dah masukkan wang anda, masukkan juga nombor account tersebut. Mana anda nak masukkan. Dan receipt yang anda dapat daripada ATM machine atau CDM machine tu, anda kena bagi kepada saya. Okay, anda kena bagi kepada saya receipt tersebut untuk saya masukkan wang anda. So, ini cara dia. Ada tiga cara. Okay, ada tiga cara. Cara yang pertama paling mudah. So, saya prefer pada anda gunakan cara yang pertama tu melalui account iTrade. Tak perlu anda screenshot. Tak perlu anda hantar receipt kepada saya. Itulah caranya. Mudah-mudah. Jadi, kepada yang belum ada account CJS CIMB iTrade, untuk melabur di Bursa Malaysia, anda boleh contact nombor saya. Kita start pada tahun 2022, kita start melabur saham. Jadi itu saja pada saya. Mohon maaf sekiranya ada tutur kata saya yang salah. Saya mohon maaf kepada anda. Saya hanya berkongsi bagaimana untuk kita sama-sama belajar mendapat manfaat daripada video ini. Jadi saya Putra Ramshalam. Assalamualaikum. Peace you.